Okay guys, selamat kembali ke channel Besi Keluli. Aku bersama dengan GS1300. Aku bukan nak review motor hari ni, tapi aku nak tunjuk kat korang. Ini dia produk yang baru masuk Malaysia, JADO Motorcycle Smart Riding System S6. Memang sangat sesuai untuk pengguna-pengguna BMW. Dia ada semua benda yang korang nak, yang ada kat brand yang lebih mahal tu. Tapi dia value for money. Dia ada local support, warranty 2 years, and korang boleh one-to-one change kalau ada masalah. Senang je, macam korang tahu. Ini dia, aku dah unbox JADO. Buka ni, pasang dia senang je guys. So korang yang pengguna BMW lagi terror ada aku. Masuk, buka kunci ni, and dia dah tak boleh buka dah. So korang boleh tinggal je kat motor korang, and dia harga dia tak mahal sangat. Aku akan review selepas ni, tapi kalau korang berminat, ada link di bawah. Alright guys, everything dah plug and play. Ini dia, aku dah pasang, senang je, masuk, lock je. And dia 6 inch 1800 nits dia terang gila bila waktu siang. Saja je aku tunjuk korang pada waktu yang panas ni. And dia ada Sony HD kamera depan dan belakang. So kalau korang, itu optional lah. Kalau korang nak pasang kamera pun, dia orang ada package tu. And dia ada wireless CarPlay and Android Auto. Dia ada AI Vision Radar. Jadi bila ada kereta kat belakang, dia akan alert. Dia ada blind spot monitor also. Tambah lagi dengan yang memang BMW pun ada. Dia ada 5 axis gyroscope untuk sense korang kalau accident, buat emergency call. Yang paling menarik, dia ada integration terus dengan sistem BMW. So kat sini dia dapat collaborate dengan motor ni 18 sensor. So korang boleh read semua dekat sini. Macam aku cakap tadi, dia ada direct ECU connection. So dia akan ada akses kepada 18 core riding data secara real time. Dia support BMW Wonder Wheel control So korang nampak ni, aku control pakai Wonder Wheel ni je. Simple. Memang in the market ada few smart system ni yang boleh integrate dengan BMW, tapi tak banyak yang ada local support dan international warranty. So ni ada 2 tahun local support dan international warranty. Korang boleh one-to-one exchange sahaja. Aku akan buat long term review, and aku akan juga bagi kawan aku owner GS1300 ni untuk pakai, and aku akan buat extreme test. Contoh basuh motor, tembak air kat sini, pasal diorang claim ini memang water resistant, and pakai tengah panas, tengok dia boleh tahan tak. Okay guys, kalau korang berminat dengan JADO S6 ni, ada link di bawah ni. Harga sangat berbaloi compare to brand-brand yang lain. Nantikan video yang lebih panjang, aku akan cerita lebih lanjut test JADO S6 ni, on board test, untuk korang sendiri tengok betapa terangnya JADO S6 ni punya screen. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and share. Let's go. Boom.